Polis tahan dua individu disyaki terlibat sindiket pengedaran syabu. Assalamualaikum. Salam Malaysia Medani. Berita tengah malam sama saya, Sahih Samsuddin. Seorang wanita maut selepas kereta yang dipandunya bertembung sebuah kenderaan pacuan empat roda di jalan kampung Bukit New Park Kuning, Kuala Ketil, Kedah. Menurut Ketua Polis Daerah Baling, Superintendent Samsuddin Mahmat, akibat pelanggaran itu kereta mangsa terputus dua. Jelas beliau dalam satu kenyataan, mangsa Farah Nabihan Muhammad, 37 tahun, penyelia kantin sekolah maktab Mahmud Balik maut akibat kecederaan parah di bahagian kepala. Kereta mangsa dipercayai hilang kawalan lalu memasuki laluan bertentangan dan melintangi jalan. Manakala kenderaan pacuan empat roda dari arah Kuala Ketil ke parit panjang tidak sempat mengelak lalu melanggar bahagian hadapan sebelah kiri kereta mangsa. Pemandu dan penumpang kenderaan pacuan empat roda terbabit merupakan pasangan suami isteri berumur 57 dan 54 tahun hanya mengalami kecederaan ringan. Mayat mangsa dibawa ke Hospital Kulim untuk bedah siasat. Dua suspek lelaki ditahan polis disyaki terlibat dalam sedikit pengedaran dadah bernilai 3.1 juta ringgit. Menurut Ketua Polis Selangor, Datuk Husin Omar Han, pihaknya berjaya merampas 93.82 kg bungkusan teh Cina berisi dadah jenis syabu dalam serbuan di Batu Caves Ahad lepas. Jelas beliau berdasarkan siasatan awal terhadap masing-masing seorang lelaki tempatan dan warga Indonesia yang ditahan, mereka merupakan transporter atau penghantar bagi sedikit pengedaran dadah antarabangsa. Ah? antara salah satu sedikit yang apa ni bergiat aktiflah di Lembah Klang ni yang mana kita percaya dadah ni datang daripada negara jiran di utara dan kemungkinan besar yang ini juga akan diedarkan ke negara jiran kita juga Beliau berkata demikian pada sidang media di Ibu Pejabat, Polis Gombak. Kes disiasat bawah Seksyen 39B, Akta Dadah Berbahaya 1952, yang mana jika sabit kesalahan boleh dihukum gantung sampai mati atau penjara seumur hidup dan tidak kurang 15 sebatan. Polis menahan seorang lelaki kerana disyaki memecahkan patung di sebuah kuil di Matang, Taiping hari ini. Menurut Timbalan Ketua Polis Perak, Datuk Azizi Mat Aris, penahanan itu turut membawa kepada rampasan dua tukul besi dipercayai digunakan suspek dalam kejadian tersebut. Terdahulu pihaknya menerima laporan mengenai kejadian pada pukul 9.01 pagi. Suspek dikatakan bertindak agresif memecahkan patung tersebut selain telah menolak seorang mangsa yang cuba menenangkan suspek ketika kejadian ujian saringan air kencing mendapati suspek positif ganja. Kes disiasat mengikut Seksyen 427 Kanun Keseksaan dan Seksyen 295 Kanun Keseksaan. Di Terengganu, sindiket penyelupan rokok berjaya dipatahkan Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM Terengganu. Terbaru, serbuan berjaya merampas 2.1 juta batang rokok seludup bernilai RM273,000 dengan anggaran cukai RM1.4 juta. ringgit. Pengarahnya Muhammad Nazri Arifin berkata sindiket penyelupan menggunakan modus operandi lori bertutup bagi mengelak dikesan pihak berkuasa. modus operandi kes sedikit menggunakan motor lori bonder eh, dan bergerak aktif pada waktu kemuncak bagi mengaburi um, mata pihak berkuasa yang tu kita kita akan uruskan untuk buat sekatan jalan raya dan juga pemantauan eh secara berkala so kita akan uh, mengambil tindakan yang agresif juga eh untuk memastikan pergerakan tu dapat dibenteras sebanyak 744 unit brus gigi disyaki tiruan dirampas KPDN Pulau Pinang. Kesemua barangan tersebut serta beberapa dokumen perniagaan lain disita dengan nilai rampasan keseluruhan dianggarkan berjumlah RM855.60. Pengarah KPDN Pulau Pinang S. Jagan berkata, serbuan dijalankan ke atas sebuah premis kediaman di Taman Nuri Nibung Tebal pada pagi tadi. Ia hasil maklumat pemilik cap dagangan berdaftar, parangan tersebut seterisikan awal pihaknya. Kes siasat bawah Seksyen 102-1-C Akta Cap Dagangan 2019. Dalam pada itu, beliau turut memberi peringatan kepada mana-mana pihak agar tidak melakukan aktiviti menjual barang yang tidak mendapat kebenaran pemilik cap dagangan berdaftar. Susulan seorang warga Rohingya ditemukan mati di kampung Melolama Kota Baru dengan lebih 40 kesan tikaman. Ketua Polis Kelantan Dato' Mohd Zaki Harun berkata hasil siasatan mendapati motif disebabkan cemburu. Mangsa yang berusia 44 tahun dipercayai mempunyai hubungan sulit dengan isteri suspek yang berusia 29 tahun. Suspek dan mangsa sebelum ini pernah menyewa rumah bersama sebelum mereka tinggal berasingan bersama isteri masing-masing. Dan kes ini juga siasatan akan dibuat kemungkinan selain pada motif cemburu tadi ada perkara-perkara lain uh, yang melibatkan antara kedua ini. Dan kita akan siasat secara menyuruh. Kerana saya tengok kebelakangan ini uh, banyak juga kes-kes yang melibatkan warga Rohingya. Melibatkan warga Rohingya dan pihak PDRM Kelantan akan menumpukan kawasan-kawasan yang didiami oleh mereka. Ada kes-kes melibatkan seksual, aksiden dan sebagainya. Padah menyamun dalam lift di sebuah pangsa puri, lelaki berusia 43 tahun ditahan. Disyaki melakukan perbuatan tersebut terhadap seorang remaja di Johor Bahru. Menurut Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, ACP Raup Selamat, pihaknya menerima laporan mangsa pada petang Ahad lalu. Polis turut menemukan video tular berkaitan kes semalam. Susulan itu, satu serbuan dibuat dan berjaya menahan suspek selain merampas sebuah telefon bimbit, selai seluar dan sepasang kasut. Semakan rekod mendapati suspek mempunyai empat kes jenayah dan tiga kes dadah. Suspek juga didapati positif dadah jenis morfin. Kes siasat mengikut Seksyen 392 Kanun Kesiksaan. Seorang ahli lembaga pengarah syarikat di Rehman Dishaki mengemukakan dokumen palsu bagi program pengajian dan penempatan semula pekerja warga asing. Suspek dituduh bersubahat dengan seorang pegawai Jabatan Imigresen Pulau Pinang bagi proses penghantaran pulang pekerja asing pada Disember tahun lalu. Majistret Nadratul Naim Muhammad Saidi mengeluarkan perintah reman selama tiga hari terhadap lelaki berusia 43 tahun itu. Pengarah SPRM Pulau Pinang, Ruslan Tuan Mat mengesahkan kes dan takapan tersebut. Pegawai imigresen berusia 32 tahun itu dibebaskan dengan jaminan SPRM selepas beri keterangan. Kes siasat mengikut Seksyen 18 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. 5,648 kawasan berisiko banjir di seluruh negara telah dikenal pasti JBPM. Sarawak menekutkan kawasan berisiko banjir tertinggi dengan 1,066 lokasi diikuti Sabah 798, Pahang 750, Johor 745 dan Selangor 731. Saya akan minta bomba upload kepada website supaya orang ramai sebelum mereka pergi ke kawasan mana-mana pun boleh rujuk kepada kawasan yang berisiko tinggi banjir. Tak elakkan tempat-tempat tersebut sebagai pencegahan. Kesemua kawasan berisiko yang dikenal pasti JBPM adalah berdasarkan data daripada JPS. Met Malaysia menjangkakan monsun timur laut berlaku mulai bulan depan hingga Mac 2024. Malaysia masih belum menerima sebarang maklum balas daripada kerajaan Indonesia berhubung kerjasama dua hala untuk tangani jerebu rentas sempadan. Perkara tersebut dimaklumkan Menteri Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Nik Nazmi Nik Ahmad. Jelas beliau, respon terakhir merupakan kenyataan daripada Kementerian Luar Indonesia yang memaklumkan telah menerima surat diutus Malaysia sebelum ini. Ia berhubung tawaran untuk menangani masalah berkenaan. terkesan di internet. Pemalsuan portal bayaran saman trafik PDRM. Pasukan biar betul mendapati suspek menghantar email kepada mangsa memaklumkan mereka memiliki saman trafik tertunggak. Bagi mengelak implikasi undang-undang, mangsa diarah membayarnya segera. Sekiranya pengguna klik pada pautan diberi, mereka akan dibawa ke laman sesawang pihak ketiga menyerupai portal MyBayar PDRM. Dan ia merupakan laman sesawang palsu. Semakan pihak berkuasa mengesyaki bukan bayaran yang dibuat jadi sasaran utama penjenayah. Sebaliknya, maklumat kad bank yang diguna jadi perhatian. Menerusinya, wang mangsa berisiko lesap dan data peribadi mereka boleh dimanipulasi. Jabatan Pasukan Tindak Balas Kecemasan Komputer Malaysia, MyCERT dan PDRM menggesa orang ramai berhati-hati. Tindakan tegas menanti mereka yang terlibat. Elak jadi mangsa. Semak sebelum buat sebarang transaksi. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke SKMM. Bila betul, tak pasti, jangan kongsi. Gila dan tidak berperi kemanusiaan itu reaksi Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim terhadap tindakan Zionis mengebom sebuah hospital di Semenanjung Gaza. Beliau turut menyifatkan konflik Israel Palestin sudah keterlaluan dan mesti segera dihentikan. Ini masa untuk kita redakan keadaan dan hentikan. Kalau teruskan ini mangsanya wanita, anak-anak, pesakit. Ini sudah sampai ke tahap Gila dan hilang perikemanusiaan dan yang paling dikesalkan ialah negara barat yang bercakap soal hak kemanusiaan ini rupanya ada kategori, ada manusia kelas satu, ada manusia kelas hamba dan ini yang kita bantah sekeras-kerasnya. Datuk Sri Anwar turut memaklumkan beliau akan bertemu Perdana Menteri Arab Saudi dalam masa terdekat untuk membincangkan konflik berkenaan. Sementara itu, konflik Palestin Israel antara agenda utama perbincangan Sidang Kemuncak Pertama Pemimpin ASEAN dan Majlis Kerjasama Teluk GCC yang dihoskan Arab Saudi di Riyadh esok. Kehadiran Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke sidang kemuncak itu jadi peluang terbaik untuk berbincang mengenai tindakan yang perlu dikenakan terhadap Israel susulan kezaliman ke atas rakyat Palestin. Ahmad Ashraf Abdul Rahman dari Riyadh melaporkan. Pentas ASEAN GCC menjadi peluang ketua negara ASEAN dan negara teluk untuk lebih fokus dan bertukar-tukar pandangan bagi menangani penderitaan rakyat Gaza. Ia selari penderian tegas Perdana Menteri bahawa Malaysia memberi sokongan penuh kepada rakyat Palestin. Ini termasuk menggesa genjatan senjata segera dilaksanakan. Pada masa sama, Datuk Sri Anwar turut menyampaikan komitmen Malaysia yang akan menyalurkan 100 juta ringgit bantuan kemanusiaan kepada Palestin. GCC dianggotai enam negara iaitu Arab Saudi, Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Emirah Arab Satu yang mula menjalin hubungan dengan ASEAN pada 1990. Sidang kemuncak itu akan membincangkan hala tuju masa depan hubungan ASEAN-GCC sesuai dengan hasrat ASEAN mengikat hubungan lebih luas dengan negara Asia Barat. Selain Perdana Menteri, Ketua Negara ASEAN yang sudah mengesahkan penyertaan termasuklah Presiden Indonesia Joko Widodo, Perdana Menteri Thailand Srita dan Perdana Menteri Kemboja Han Manet. Beralih ke perkembangan dalam negara, penyelarasan subsidi diumum dalam Belanjawan 2024 bukan untuk membebankan rakyat. Sebaliknya bertujuan memastikan kerajaan tidak membazirkan wang rakyat dengan menyenangkan lagi golongan berkemampuan. Justeru Perdana Menteri menegaskan adalah penting untuk kerajaan mengambil tanggungjawab dan menjaga tata kelola. Ini penting bagi menjadikan Malaysia sebuah negara yang sejahtera. Datuk Sri Anwar turut menyatakan beliau bukan anti kelompok maha kaya. Namun, keadilan harus diberi kepada golongan rentan yang memerlukan. Dalam pembentangan belanjawan 2024 minggu lepas, Datuk Sri Anwar yang juga Menteri Kewangan mengumumkan pendekatan penyelarasan semula subsidi yang akan dilaksanakan secara berfasa mulai tahun depan. Hasil penjimatan subsidi itu sebagiannya akan disalur terus untuk meningkatkan peruntukan bantuan tunai melalui sumbangan tunai rahmah daripada RM8 bilion kepada RM10 bilion. Dalam pada itu Perdana Menteri berkata isu tata kelola menjadi keutamaan kerajaan sebelum menambah baik sektor percukaian negara. Jelas Datuk Sri Anwar, ia penting bagi memastikan tiada isu ketirisan, penyelewengan, dana negara dan rasuah. Tambah beliau, perbincangan mengenai cukai nilai tambah VAT serta cukai barangan dan perkhidmatan GST adalah relevan. Walaupun Perdana Menteri meminta semua pihak tidak melupakan fakta bahawa negara ini mewarisi masalah tadbir urus, rasuah, hutang dan defisit yang perlu diselesaikan. Seperti biasa setiap Rabu, kita ikuti harga runcit petrol dan diesel mingguan berkuat kuasa tengah malam ini hingga 25 Oktober. Tabung Kewangan Antarabangsa IMF mengunjurkan pertumbuhan KDNK sebenar Malaysia pada 4.3% tahun depan meningkat daripada 4% bagi tahun 2023. Pertumbuhan didorong permintaan ekspor global yang lebih tinggi khususnya daripada sektor teknologi. We are expecting uh, export demand, you know, global economy and export demand to gradually pick up. It's still pretty low. We, exports are quite weak particularly the tech cycle, we expect probably to gradually pick up through next year. So that will help that partly explain the trajectory of a higher growth we have in Malaysia towards the next year. Mengenai kadar inflasi, jelasnya ia telah menyusut secara beransur-ansur. Buat masa ini, IMF berpendapat dasar monetari sedia ada perlu dikekalkan agar inflasi kekal rendah. Walaupun langkah subsidi bersasar dan kesannya kepada inflasi juga perlu diberi perhatian. Sementara itu, MITI turut komited memastikan pelabur yang membuka kilangnya di Malaysia memperoleh tenaga kerja tempatan yang bersesuaian. Menterinya Tengku Datuk Seri Zafro Tengku Abdul Aziz kata kerjasama kiat dijalankan dengan institusi pengajian tinggi dalam mendapatkan graduan yang kompetitif dan relevan bagi industri berkaitan. Dan di sinilah kita kita bercakap awal dengan industri Sibika bila dia nak buat keputusan nak labur contohnya. Dia siap ke kilang dan kelulusan yang perlukan lebih kurang, lebih kurang setahun atau paling awal pun setahun lah dan biasanya dua tahun. Jadi dalam masa dua tahun tu kita buatkan persiapan awal. Semalam syarikat dari China Longyi Green Energy Technology Company membuat pelaburan berjumlah 1.8 bilion ringgit melibatkan pembinaan tiga kilang pengeluaran produk fotovoltaik di Serendah Selangor. Sementara itu, Perak bakal menerima pelaburan bernilai 2 bilion ringgit dari China melalui memorandum persefahaman MOU yang ditandatangani dengan anak syarikat Zijiang Sinopon Technology Company Limited, Sinopon Ever Thriving. MOU ditandatangani pengurusi Zijiang Sinopon Technology Company Limited Yan Pingwang, Wang dan Ketua Pegawai Eksekutif Invest Perak Muhammad Hashim Abdul Ghani di Huangzhou, China. Menteri Besar Perak Datuk Seri Sarani Muhammad berkata pelaburan itu membuktikan keyakinan pelabur asing terhadap Perak dan kerajaan negeri. Pelaburan itu akan mengukuhkan ekosistem industri pembuatan panel solar di Malaysia, khususnya di wilayah utara Malaysia. Sinopon Ever Thriving akan menghasilkan filem penebat sel solar dengan kapasiti pengeluaran 85 juta meter persegi menjelang suku pertama 2024 dan berpotensi menghasilkan sehingga pengeluaran 300 juta meter persegi. Syarikat itu kini dalam proses pembinaan kilangnya di Taman Perindustrian Tasik Ipoh dan dijangka mewujudkan kira-kira 300 peluang pekerjaan. Keputusan menamatkan program rekalibrasi tenaga kerja RTK pada 31 Disember ini mengambil kira sasaran para siling 2.4 juta pekerja asing yang ditetapkan. Menurut Menteri Dalam Negeri ketika ini hampir 1.7 juta pekerja asing di Malaysia sudah diberi pas lawatan kerja sementara PLKS. Jumlah pekerja asing di negara kita uh, silingnya adalah tidak boleh melepasi 2.4 juta menjelang 2025. Sebab itu sekarang plan kelonggaran di bawah KSM telah pun kita tamatkan pada bulan Mac manakala rekalibrasi di bawah KDN telah juga kabinet persetujui ditamatkan bermula 31 Disember. Justru beliau berkata tiada lagi permohonan kuota untuk tahun ini. Kementerian hanya akan mengurus dan memantau kemasukan pekerja asing berdasarkan kuota yang telah dilulus sahaja. Aplikasi My Jalan yang diperkenalkan Kementerian Kerja Raya memberi impak positif pada keberkesanan sistem penyelenggaraan jalan raya di negara ini. Menurut Menteri Kerja Raya, Datuk Seri Alexander Nantalinggi, aplikasi tersebut berkesan dalam menangani isu kerosakan jalan raya. Saya dipahamkan dengan prestasi yang tinggi lah, di mana <coughs> apa um, kita bertindak dengan segera. Akan tetapi oleh kerana kita gunakan Um, konsep no-round-door policy di mana aduan-aduan tentang jalan-jalan yang bukan dengan seleraan JKR mana dia um, jalan di jalan negeri, jalan PBT yang lain kita juga salurkan kepada mereka jadi um, kita berharaplah uh, mereka ini dapat bergerak atau bertindak dengan segera Beliau menyatakan selepas merasmikan pra-pelancaran Hari Profesion Teknikal Negara 2023 di Ibu Negara Pos Malaysia Berhad menyasarkan penggunaan sepenuhnya kenderaan elektrik EV menjelang tahun 2030. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Charles Brewer berkata, langkah itu sebahagian daripada langkah mengurangkan jejak karbon dan mampu menjimatkan kos operasi. Uh, one of those work streams is delivery methods. So we have something like 6,000 two wheel vehicles on the road and another two or 3,000 four wheel vehicles. So uh, clearly that has a significant impact on, in terms of CO2. So we want to transition our fleet 100% to, to being a green fleet by 2030. And today is our launch of our four-wheel vehicles. And by the end of this year, we'll have something like 200 electric two-wheel vehicles on the road, and around 146 four-wheel vehicles. So today, Charles Brewer berbincang bersidang media selepas pelancaran kerjasama Post Malaysia dengan syarikat pembekal solusi teknologi hijau Yinson Green Tech. Menerusi kerjasama itu, Yinsen Green Tech akan membekalkan 146 van elektrik komersial dilengkapi teknologi perisian telematik yang menyokong kecekapan operasi. Turut disediakan kemudahan pengecas di depo pos Malaysia Seluruh Negara selain perkhidmatan sokongan teknikal kepada van terlibat. Mahkamah Tinggi Alor Setar hari ini menolak petisyen pilihan raya yang difailkan oleh calon Pakatan Harapan PH Datuk Zamri Yusof, bagi mencabar keputusan pilihan raya umum PRU ke-15 Dewan Negeri Kedah bagi kerusi N12 Suka Menanti. Hakim Quee Chiu Soon membenarkan bantahan awal dikemukakan oleh dua responden iaitu pegawai pengurus pilihan raya Dewan Negeri Suka Menanti dan Suruhanjaya Pilihan Raya terhadap petisyen sekaligus mengekalkan kemenangan calon Perikatan Nasional PN. Mahkamah turut mengarahkan Datuk Zamri membayar kos sebanyak RM15,000 kepada responden. Petisyen pilihan raya itu difailkan pada 18 September lepas atas dakwaan terdapat keraguan, kesilapan dan kecatatan jumlah undi dalam 18 saluran pilihan raya berkaitan kertas undi yang sepatutnya berada dalam peti undi tetapi tiada semasa proses pengiraan undi dijalankan. Pada PRU ke-15, Dewan Negeri Kedah 12 Ogos lalu, calon PN Zauhir Abdul Ghani menang dengan majoriti 8,245 undi beliau memperoleh 18396 undi manakala Datuk Zamri mendapat 10151 undi Kerajaan Negeri Melaka sasar kira-kira 800 penyertaan pada kejohanan e-sukan Piala TYT 2023 di Bandar Hilir Disember depan. Kejohanan dengan kerjasama Melaka e-sports Association itu susulan sambutan menggalakkan pada kejohanan e-sport Piala Ketua Menteri baru-baru ini. Exko Pembangunan Belia, Sukan dan Badan Bukan Kerajaan Negeri VP Shan Mugam berkata penyertaan dijangka diterima dari dalam dan luar Melaka sekaligus merancakkan sambutan Tahun Melawat Melaka 2024. Pembangunan e sport seperti tuan-tuan tahu memang kerajaan negeri telah pun memperuntukkan RM200,000 untuk kita laksanakan e-sports di negeri Melaka. Kebelakangan ini kita telah pun menganjurkan piala ketua menteri pada tempoh hari di mana ia mendapat sambutan yang begitu baik dan selepas ini kita akan anjurkan piala tuan yang terutama di masa yang terdekat ini. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Bandar Syang Syamugam berkata pihaknya juga menggalakkan penganjuran sukan e-sport berskala kecil oleh persatuan-persatuan sukan negeri itu dengan peruntukan RM1,000 bagi setiap penganjuran. Tambahnya pelbagai penganjuran, kejohanan sukan juga akan diperhebat sepanjang tahun depan. Kontijen negara yang terdiri 167 atlet dan pegawai telah tiba di Hangzhou, China bagi menggalas cabaran negara di Sukan Para Asia 2022. Kontijen negara telah diraihkan dalam satu majlis sambutan ketibaan dan menaikkan bendera kontijen Sukan Para Asia di perkampungan Sukan. Pada majlis tersebut, delegasi Malaysia diketuai Ketua Kontijen KM Rajendran dan timbalannya Encik Sufian Hamzah bersama atlet sukan para memanah, para olahraga, lawan pedang kerusi roda, bola keranjang kerusi roda dan bowling padang. Kontijen negara akan menyertai 14 jenis sukan membabitkan 104 acara di Hangzhou dengan sasaran keseluruhan 35 pingat. Pada edisi di Jakarta, Palembang, Indonesia Malaysia meraih 17 emas, 26 perak, 25 gangsa untuk berada di kerudukan ke-8 keseluruhan kontijen tanding. Badminton terbuka Denmark, pemain perseorangan lelaki negara Ng Zi Yong pulang awal selepas perjalanannya tersekat di pusingan pertama. Naib juara terbuka Artik itu turun menentang wakil China Lu Guangzu di Jizki Bank Arena. Setiap tamu menyaksikan pertarungan sengit kedua-dua pemain sebelum Zi Yong tumpas 18-21. Percubaannya untuk bangkit di set kedua juga tidak menjadi apabila Guangzhou dilihat lebih menguasai permainan untuk mudah menang 21-11 dalam masa 43 minit keseluruhan. Sementara itu, wakil beregu lelaki negara Man Wei Chong, T. Kai Wun juga terkandas awal. Gandingan ranking ke-19 dunia itu berjaya memberi tentangan namun terpaksa akur apabila tewas 18-21, 16-21 dalam tempoh 40 minit. Berita tengah malam berakhir di sini. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum dan selamat malam.